test as an inter game. Kita kain amontron danger. Okay. Anak bisa asam mana pun tak ada sana. Awaja ni lah pun itu Old Goa areas. Itu PDN galpa tu bisa mana proposal wilayah pancah dengan kita dah lalas sana. Minister wilayah tu jadi bisnes wilayah. Ini as a rector of Old Goa Basilica Church. Ini kita mana supaya. Antara kita sanggulnya Old Goa tu mi interfere korna kan. Kita tu heritage asa. Ani sahib tu tu rasa. Kita tu best in destroy korun sepatutnya. Development aile tu jaya. All heritage ke le mager. Ani kita mula, tiada ni world heritage mulang datang ani. Ini bercinta kesan le. Tiada mulang le, kami pergi tak. But it is totally wrong no father. Ini kesan kita include korupa. Dua jadi world heritage society. UNESCO. Ini siapa macam peran by ini saya ceri ulah le apa? Codu lomeng la. Pun tengah ini sanggala. Tiada mulang le, kami pergi tak. Okay. Untuk kita jaga kanal kat la. Kanal kat. Old Goa atau festa selesai, tapi kita message sendiri. Kau, kau ini suatu yang, kami semua dah tahu, bukan kerana itu, ani sosial antara, ya COVID ak lagun kami dah tahu, kami amcharuts awalam pun langsung jaya na, jawa kami include korang jaya, segala amcha, cecitnan, kaman, anjwaora. Mudah, ini macam kami tu jawab. कोई लोग वही लोग मान दी चलेगा। अमी ये कम एको कोई बड़े बच्चें समझन गए थे। आता कितने आता? अमी अमचेत सोचते कि सोलन कोता, अन मगेर मगे जवाब गुस्सोता, अनि अमी ये कम एको विरुद्ध ये जांग लगता। ते हैं जांग लगता। मुझे तो अमी जवाब तो रमचा संगता दूरी तो अनि जवाब बरोबर अमी बावरी, Thank you for it. Thank you.